Okay, dah. Okay, 1, 2, go. Tembak dia yang, tembak dia. Guna tu belakang tu. Kan ada punat tu. Bukan yang tu. Belakang tu dia ada tenek-tenek. Oh. Ui, jangan kena kipas. Star Wars. Apa dia? Now this is Star Wars. Oh, tu Star Wars. Mat. Ya. Mat kita. Ya, adik ni buat kelakar dah, adik. Adik ni buat kelakar dah, adik. Eh. Ya. Ah, rosak. Atu. Allah. Atu. Woi, pandailah isteri Atu buat roti. Sedap. Betul ribbon, cantik. Yang penting sedap. Yang penting Atu. Ya Allah yang. Tak apa yang. Sedap. Pasu jadi ni juga. Make spot. Sedap. Nampak orang kaya lah yang. Sedap.